KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid di rumah? Ha, saya rasa mesti dah sihat-sihat belaka hari ini kan. Anda semua sedang menonton Didik TV KPM. Kita sama-sama dalam slot sukses SPM 2022 dan nama saya Hanif Sean. Hari ini mata pelajaran kita ada kena mengena dengan kehidupan kita. Semua yang kita buat semua ada kena mengena. Ha, boleh teka tak apa? Mestilah Sainz ha, bersama saya hari ini ialah seorang guru yang hampir 20 tahun pengalaman mengajar. Kalau nak tahu siapakah guru itu, jom sama-sama kita saksikan profil beliau. kita sudah saksikan siapakah guru kita hari ini tapi sebelum saya perkenalkan guru kita itu tentunya kita juga ada guru dan juru bahasa isyarat iaitu cikgu Kolina. Apa khabar cikgu Kolina hari ini? Oh, Cikgu Kolina pun saya nampak sihat dan bersemangat. ya eh. Sama-sama kita nak belajar sains hari ini. Tentunya bersama saya ialah Cikgu Nurul. Selamat datang, Cikgu. Selamat datang. Ya, terima kasih, Hanif. Yeah. Hi, Hanif, sihat ke? Alhamdulillah. Cikgu pun sihat hari ini. ya. Eh? Alhamdulillah. Semangat yeah. hari ini nak, nak berkongsi tajuk yang sangat menarik hari ini. Betul. Saya pun sebenarnya tak sabar-sabar, Cikgu. Oh. Tapi sebenarnya, Cikgu, kita juga ada murid-murid dalam talian yang saya nampak dari tadi bersemangat nak belajar sains hari ini. Ya, yeah, mereka dah sangat bersedia, dah ter teruja hari ini, Hanif. Saya setuju, cikgu. Boleh saya dapatkan pertolongan cikgu untuk perkenalkan mereka? Boleh, Hanif. Tak ada masalah. Baiklah, cikgu perkenalkan murid cikgu dari SMK Tanjung Pau yang pertama yang segak bergaya. Hai, Muhammad Firdaus hari. Hai, cikgu. Sihat, Firdaus. Sihat, you. Okey, clear, clear. Okey, yang kedua <laughs> kita ada anak murid kita. daripada Kedah semua ni, Ah, Siti Nurjana. Ya. Yeah. Assalamualaikum, Jannah. Ada so, cikgu. Ya, okey. Seterusnya, murid kita yang ketiga, Muhammad Amir Aiman. Hai, Aiman. ah uh, Mike tak buka, Man. Hai, Aiman. Ha, kita dengar suara Hai, cikgu. <laughs> cikgu. Okey, kita satu santai hari ini, Aiman. Dan seterusnya, kita ada Nur Syifa Adiba. Hai, Syifa. Apa khabar? Hai, cikgu. Sehat. Sehat. Hampir semua ready dah daripada kedah. <laughs> Ready, cikgu. Okey, tunjuk tanda thumb. Tanda, tanda thumb, thumb sikit. Thumb sikit. Okey, alright. Okay. Baiklah, Bersedia hari Saya pun dah bersemangat dah hari ini. Cikgu, okay. perkenalkan topik kita hari ini dalam mata pelajaran okay, sains. Okey, Hanif. Tanpa kita boleh masa, Cikgu perkenalkan topik kita hari ini adalah sains tingkatan 5, Hanif, iaitu bab 8, daya dan kanan. Okey, baik. Dan hari ini cikgu nak mengkata kata imbas kembali iaitu konsep tekanan dalam bendalir uh, dalam satu sistem yang tertutup. Tapi sebelum tu cikgu nak tanya dekat murid-murid dalam studio. Dalam studio pula di sekolah cikgu minta maaf Hanif. Apa alat ini? Apa nama alat ini? Okey, siapa boleh jawab? Saya cikgu. Ya, Fida, biasa tengok tak alat ni? Selalu cikgu saya nampak alat ni. Di mana? Alat ni nama dia Uh, di bengke-bengke, cikgu. Okey, apa kena nama alat ini? Nama alat ini adalah jet hidrolik, cikgu. Yes. Terima kasih. Terbaik, Firdaus. Okey, jet hidrolik ini adalah merupakan satu alat yang menunjukkan uh, dia adalah satu menggunakan satu sistem yang tertutup. Uh, sistem tertutup ini maksudnya apa? Nama pun tertutup nama pun tertutup merupakan satu sistem fizikal di mana jirim dia tidak dapat keluar atau masuk, masuk tak boleh keluar pun tak boleh daripada sistem tersebut. Dia dia masih dalam dalam dia punya alat tersebut. Itulah dia sistem tertutup. Dan seterusnya, ha ni contohnya, kalau cikgu nak tunjuk. Kalau kat sini, ah ha, yang ni kita ada orang kata ada lubang-lubang-lubang di bawahnya. Okey, kenapa air itu dia punya jarak dia berbeza sebab tekanan di bawah lebih tinggi disebabkan oleh lebih banyak air yang berada di atasnya. Tetapi cikgu nak tunjukkan bahawa konsep tekanan dalam benda le dalam suatu sistem tertutup di mana bila kita picit dekat sini, ha, hangpa picit dekat situ, dia dapati jarak orang kata jarak pancutan itu sama iaitu D dia sama. Itu membuktikan tekanan, orang kata penyebaran tekanan seragam pada air di dalam botol plastik tertutup. Jadi jangan jangan keliru. Cikgu pasal apa cikgu kata tertutup? Sebab ini berlubang. Dah, ini nampak tertutup. Tertutup. Okey, tertutup dan dia akan keluar pada satu tempat saja. Kita nak tunjukkan perbezaan dia adalah di mana jarak pancutan dia adalah sama. Okey, boleh faham? Boleh faham, Hanif? Boleh, cikgu. Okey, seterusnya. Jadi, jika daya dikenakan kata permukaan air dengan memampatkan botol plastik tertutup, air dari setiap lubang akan terpancut lebih jauh dengan jarak tambahan yang sama. Jadi, ini semua merupakan apa dia? Prinsip pas Kaya yang menyatakan bahawa tekanan yang dikenakan pada satu benda lir, eh benda lir ni maksud dia dia sama ada cecair air atau gas. Sebab tu kita sebut benda lir. Okey, dalam satu sistem yang tertutup adalah seragam pada keseluruhan benda lir tersebut dan ke semua arah. Maksud dia tekanan dia sama, sama. Okey, seterusnya. Ha, cikgu nak uji anak murid cikgu dekat sekolah. Okey. Berikan dua contoh prinsip Pascal dalam kehidupan seharian kita. Duk, kita sentiasa tengok dalam kehidupan kita. Okey, siapa boleh jawab anak murid cikgu? Ha, siapa yang nak cuba? oh, Jana nak jawab. Okey, Jana, apa yang Jana biasa tengoklah prinsip Pascal dalam kehidupan seharian? Uh, yang selalu saya tengok brake hidrolik dengan uh, cek hidrolik. Oh, brake hidrolik tu biasa kat kereta, betul Jana? Ya, betul. Okey, terbaik Jana. Okey, ini jawapan dia. Betul Jana, brake hidrolik ada, jack hidrolik tadi baru Fidaw sebut dan kerusi rawatan gigi. Kalau terlupa, cikgu tunjukkan sekali lagi. Ini apa Jana? Kita nak chat. Uh, jack hidrolik. Okey, tahniah. Yang, ini apa Jana? Kita tanya lagi. <laughs> brake hidrolik cikgu. Pandai anak murid cikgu ni. yang ini ha, Jana tahu ke tak tahu? Oh, uh, ni seram juga. Seram ni seram ni. Ini biasa. Saya macam, ah, macam pernah nampak cikgu. Okey, ini nama dia kerusi rawatan gigi. Jadi, anak-anak umur -anak cikgu faham tak sistem yang tertutup tu macam mana sekarang? Kalau faham, angkat tangan. <laughs> Okey, bagus. Jadi Hanif, itulah yang yang cikgu nak sampaikan untuk yang mengenai sistem yang tertutup. Nari cikgu. Cikgu tadi ada sebut murid di studio. Saya murid di studio oh, ni cikgu, cikgu yang ada yang apa? ada soalan untuk cikgu. Ya, boleh. Cikgu, hmm. Tadi cikgu dah mengatakan uh, kenderaan juga menggunakan brake hmm. hidrolik, cikgu. Uh, je, apakah jenis kenderaan yang menggunakan brake hidrolik sebenarnya? Okay. Hanif dan murid di sana, di luar sana, brake hidrolik ini adalah digunakan dalam kenderaan-kenderaan yang uh, orang kata kenderaan ringan, yang bermotor ringan seperti kereta. Kereta, kereta menggunakan brake hidrolik tetapi lori uh, dia menggunakan brake angin. Sebab brake angin dia, dia boleh mampu memberi daya geseran yang lebih tinggi dan kan lori kan susah nak berhenti. Jadi sebab tu kalau brake kalau lori brake dia akan bunyi macam mana Hanif? Dia akan bunyi macam mana? Kalau lori itu tekan brake, dia akan bunyi bunyi kan? Betul juga. Itu cikgu. adalah brake angin. Tetapi brake hidrolik dan brake uh, angin menggunakan konsep prinsip pascal kedua-duanya. Kedua-duanya yang menggunakan prinsip pascal yang menarik betul ah. cikgu. Baiklah sekarang kita akan berehat sebentar. Banyak lagi yang cikgu kita tentunya akan kongsikan selepas ini. Pastikan anda jangan ke mana-mana terus bersama kami di Sukses SPM 2022 di TV KPM. Adik TV KPM Didik TV KPM Hello hello semua anda sedang menonton Didik TV KPM sekarang kita dalam slot yang begitu penting iaitu sukses SPM 2022 ha bersama saya ialah cikgu Nurul dan cikgu Nurul hari ini sedang berkongsi mengenai daya dan tekanan dalam mata pelajaran sains ha cikgu apa yang cikgu nak kongsikan dalam segmen sekarang ni Okey cikgu nak teruskan dengan cikgu nak mengimbas kembali prinsip pascal okey jom Hanif dan murid-murid di sana Okey ini merupakan prinsip operasi sistem hidrolik. Ha, contoh tadi dalam kenderaan kita, brek hidrolik. Mari cikgu ceritakan sedikit, kita imbas kembali. Di mana sudah pasti terdapat dua omboh yang tidak sama saiznya. Okey, yang pertama saiznya lebih kecil. Okey, ataupun luas dia lebih kecil. Di sini luas dia lebih besar. Di mana kalau kita lihat di sini daya dikenakan adalah 10 Newton. Jadi daya input yang dikenakan ke atas umbu kecil menghasilkan tekanan. Tadi cikgu dah maklum tadi, tekanan pada sistem yang tertutup adalah sama. Kemudian apa yang berlaku? Pemindahan tekanan secara seragam melalui bendalir dan menyebabkan aa, dalam sistem prinsip Pascal dia mampu memberikan satu daya output yang lebih besar. Kemudian dia mampu bila daya yang lebih besar pada umbo besar, berarti dia mampu mengangkat beban yang lebih besar. Contohnya betul tak hari ni kalau kita nak nak berhentikan kereta, hmm. kaki kita tekan pada pada apa bawah tu kita panggil? Pada pedal eh? Kita biar break pedal break. tu ha, cikgu ha, eh? Ada tekan tekan kuat ke ataupun uh, sikit saja. Kadang-kadang saya tekan sikit sahaja, Sikit saja tapi kereta ah. tu dah boleh berhenti. Betul? betul. Ha, itulah sebenarnya prinsip Pascal dalam sistem hidrolik. Jadi cikgu teruskan. Menurut prinsip Pascal, tekanan yang dikenakan oleh omboh kecil adalah sama dengan tekanan yang dikena, yang dihasilkan pada omboh besar. Cikgu dah terangkan tadi kan, pasal sistem tertutup. Jadi, tekanan pada omboh kecil sama dengan tekanan pada omboh besar. Okey, tekanan kita tahu formula dia, daya bahagi luas. Jadi, daya input bagi luas ombor kecil sama juga dengan daya output. Sebab ombor besar tu output, ombor kecil tu input. Dan yang ini cikgu ulang balik, ini adalah formula tekanan. Kemudian kita masukkan dalam formula, iaitu 10 Newton bagi 2 cm kuasa 2. Sama dengan daya output bagi 100 cm kuasa 2. Didapati itu dia. Ha, daya output dia 500 Newton. Betul. Ha. Daya input dia sikit saja tetapi daya output dia memang besar. Jelas? Jelas. Itu dia, cikgu. Ha, tu, ha, dia ha, tu dia lah. Jawapan kita. oh, dia, dia pasal sebut. besar sangat dia punya nilai dia. Jadi, cikgu nak bawakan daripada kefahaman murid-murid. Ha, okay. bersedia ya, murid-murid di dalam Google Meet. Okay. Soalan kertas dua bahagian B, pentaksiran bagi soalan kertas uh, kertas peperiksaan. Bahagian B adalah apa ni, meng meliputi aspek mengingat, mengaplikasi, menganalisis dan menilai. Jadi jom cikgu bawa murid-murid dan bersama Hanif untuk lihat soalan. Okey. Raja satu menunjukkan C1 sistem hidrolik, satu daya F dikenakan ke atas omboh kecil. Ha ni dia. Ini dia daya F yang dikenakan kepada omboh kecil. Jadi namakan prinsip yang digunakan dalam sistem hidrolik ini. Okey, murid-murid. Siapa nak jawab? Kita jangan bagi buruk dalam studio, ha. kita bagi dalam Google Meet. <laughs> baik, baik. Okay. Dalam Google Meet dalam yes. talian. Ha, cuba angkat tangan siapa nak cuba. Siapa nak jawab untuk soalan ni? Ha. Ha. Oh. macam berbincang walaupun sampai berjauhan dengan Okey. Ha. Uh, untuk soalan ni, uh, siapa nak jawab untuk soalan uh, namakan prinsip yang digunakan dalam sistem hidraulik ini? Ha. Kita kira sampai tiga ke boleh cikgu? Okey, cikgu sebut nama? Ha. Okey, Jana. All right, Jana. Ya. Yeah prinsip Pascal cikgu. Betul jannah. prinsip Pascal. Okey, seterusnya. Raja, raja satu menunjukkan satu sistem hidrolik, satu daya F dikenakan pada umur kecil sama, kita ulang balik. Cuma nak tanya, bandingkan tekanan pada A dan B. Siapa nak jawab? Dia suruh bandingkan tekanan A dengan B. Okey, baik Syifa. Apa jawapannya? Ha, tekanan pada titik A dan titik B adalah sama. Ya, sama sebab dia adalah sistem yang tertutup. Okey. Ya, tertutup. Okey. Seterusnya. Ha, kita ada soalan sikit, soalan yang agak menguji sikit kefahaman murid-murid. Jadual satu menunjukkan daya dan luas permukaan pada omboh kecil dan omboh besar pada satu sistem hidrolik P dan Q. Okey, macam ni. Kita ada satu omboh A, kita ada satu omboh B. Okey. Kemudian kita ada dua sistem. Okey, sistem yang pertama, omboh yang pertama 50 cm 2. Omboh kedua 200 cm 2. Jadi, satu tu omboh kecil, satu tu omboh besar. Jadi, ini adalah beban dia, dia mampu mengangkat adalah 40 N. Yang omboh untuk sistem Q pula, omboh kecil 10. Ombo besar dia 150 cm kuasa 2. Dia mampu mengangkat 150 Newton walaupun dengan beban 10 Newton. Orang kata daya yang sama yang dikenakan. Okay? Jadi soalan dia, bandingkan kecekapan sistem hidrolik P dan Q daripada data ini. Siapa nak jawab? Saya hey, cuba. Okey, Aiman. Apa pendapat Aiman? Pada pendapat saya, sistem hidrolik Q lebih uh -huh. cekap daripada sistem hidrolik P. Oh, Aiman rasa sistem hydraulic Q lebih cekap daripada sistem hydraulic P. Okey, mari kita semak jawapan dia. Sistem hydraulic Q lebih cekap berbanding dengan sistem hydraulic P. Betul Aiman, tetapi Aiman, mengapa Aiman? Mesti ada sebab Aiman. Mengapa? Okey, sebab dia walaupun daya input dia pun sama, 10 Newton 10 Newton untuk hydraulic, sistem hydraulic Q dengan P, okay. tapi kalau kita tengok dekat jadual, sistem hydraulic Q dia boleh angkat beban sebanyak 150 Newton. Tetapi sistem hidrolik P boleh angkat beban sebanyak 40 Newton je. Maksudnya sistem hidrolik Q ni dia boleh angkat beban lagi tinggi pada sistem hidrolik P sebab tu dia lagi cekap daripada P. Aiman, Cikgu rasa jawapan kamu tepat sekali. Ya, ini kerjaya per Newton yang sama. Berat beban dapat disokong oleh sistem Q yang lebih besar. Terima kasih, Aiman. Dan seterusnya, nyatakan hubung kait luas permukaan ombo A dan ombo B untuk kedua-dua sistem hidrolik tersebut. Apa hubung kait luas permukaan ombo A dan ombo B? Okey, siapa boleh jawab? Saya, Cikgu. Okey, Jana. Apa jawapannya? Hubung so, kait dia ialah nisbah luas permukaan ombuh A dan ombuh B uh, lebih besar bagi sistem Q berbanding sistem P. Okey, mari kita semak jawapan. Betul, nisbah luas permukaan ombuh A dan ombuh P lebih besar bagi sistem Q berbanding sistem P. Di mana kalau kita masukkan dalam formula, kita akan mencari buktikan bahawa sistem Q lebih besar dia punya nisbah luas permukaan dia berbanding dengan sistem B. Okey, seterusnya. Jack hidrolik merupakan salah satu alat yang menggunakan aplikasi sistem hidrolik. Bagaimanakah jack hidrolik yang tadi sini Firdaus cakap jumpa kat kedai kereta, dia boleh memudahkan sesuatu kerja? Siapa nak jawab soalan ni? Soalannya agak Saya lagi cakap. Ya. Oh, Aiman lagi. Aiman minat bahagian-bahagian jack hidrolik <laughs> ni Okey. <hadir>. Oh, sorry, <laughs> okay. minta oh, maaf okay eh uh, jet hidrolik boleh okay. memudahkan sesuatu kerja sebab uh -huh. dengan daya yang kecil iaitu daripada orang mm uh -huh. dia jet hidrolik ini boleh tukarkan daya yang kecil tu uh -huh. jadi daya lebih besar untuk mengangkat kenderaan daya kecil itu daripada siapa kita ke daripada siapa daya kecil tu daya kecil tu daripada orang lah kan <laughs> <hidrolik itu>. <laughs> <laughs> kita lah nak tekan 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 kan kalau kat tepi jalan hmm. tu kan ha okey lepas tu dia boleh mengangkat okey betul aiman betul yakin Okey, okay. kita semak jawapan Aiman. Dengan daya yang lebih kecil dapat menghasilkan satu daya yang lebih besar dan dapat menaikkan beban yang besar. Maksudnya Hanif, kalau Hanif pun Dia duduk cakap. kat atas jack tu, cikgu boleh angkat Hanif tekan je kaki. <laughs> saya ringan je cikgu rasa. Okey, baik. ringan <laughs> okay. je. Tapi okay. kita tak naklah tekan-tekan kat tepi jalan je. InsyaAllah supaya <laughs> kita uh, eh, okay. di, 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 dihindari uh, okay. daripada itu. Ya. Uh, okay. Baiklah sebenarnya cikgu saya begitu tertarik dengan murid-murid kita hari ini. Semua jawapannya lengkap dan cemerlang hmm, naik okay. bulu rumah saya saya tadi dengar jawapan mereka juga. Dan okay. saya pasti banyak lagi yang kita nak belajar bersama-sama. Ya. Pastikan anda jangan kemana mana kita akan berehat sebentar saja. Terus bersama kami di Sukses SPM 2022 Direct TV KPM. Direct TV KPM Didek TV KPM Hai semua, anda sedang menonton Didik TV KPM. Sekarang kita dalam slot sukses SPM 2022. Sama-sama kita sedang belajar mata pelajaran sains. Begitu menarik topik kita hari ini iaitu daya dan tekanan. Bersama saya ialah seorang guru yang yang mempunyai hampir 20 tahun pengalaman mengajar iaitu Cikgu Nurul. Cikgu Nurul, yeah. kalau kita sebut daya dan tekanan ni yang saya tahu sedikit, mesti ada berbincang mengenai prinsip Bernoulli. Cikgu. Betul. Ha, menarik, Cikgu. Cikgu boleh... Terangkan ya, lebih Cikgu lanjut. Ya, kembali untuk murid-murid di rumah dan juga murid-murid di dalam uh, dalam dalam Google Meet dan juga untuk Hanif. Yes, Okey, baik. Adakah anda masih ingat dengan prinsip Bernoulli? Ani jawab. Ingat tak? Saya, <laughs> saya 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 tahu kalau sebut prinsip Bernoulli saya nak kapal terbang je. Saya ingat kapal terbang, oh, terbang, terbang, terbang tu. Uh, bolehlah tu. ada juga apa idea dalam kepala. Okey. Cikgu terangkan kembali supaya murid-murid di rumah boleh mengimbas kembali a uh, berkentahuan mengenai prinsip Bernoulli. Okey, hubung antara halaju berdalil dengan tekanan. Dalam prinsip Bernoulli, aspek konsep yang penting adalah iaitu halaju berdalil dan juga tekanan. Okey, kalau kita lihat di sini, rajah 8.10 menunjukkan tekanan berdalil di P1, kita ada P1, kita ada P2 dan kita ada P3 adalah sama. Perasan tak kalau kat sini. Dia tertutup. Bila dia tertutup, tekanan dia adalah sama. So, benda alir tidak mengalir. Jadi, sebab itu, dia punya aras ketinggian air sama kerana tekanan benda alir di P1, P2, P3 sama. Jelas, Hanif? Jelas, Jelas, cikgu. okay. Jadi, seterusnya. Ha, dia tukar pula gambar macam ni. Okey. Tube Venturi merupakan tube yang tidak seragam. So tube yang tak seragam ni kita panggil tube Venturi merupakan tube yang bahagian tengah-tengah dia sempit. Okey, bila sempit, Raja 8.1 mengatakan bahawa bila dia sempit, dah tentulah air atau benda yang lalu dekat sini, dia akan menjadi lebih tinggi halaju dia. Betul kan? Kalau kita nak basuh kereta, kita kena buat apa dengan pipe tu? Kita tekan dekat ya, hujung. hujung tu. Tu lah. Dia, dia keluar laju. sama lah juga macam Cik Bencuri ni. Setengah-tengah ni hal laju dia tinggi. Bila hal laju tinggi, dalam prinsip Noli mengatakan bahawa tekanan di situ menjadi rendah. Sebab itu air naik sedikit sebab tekanan dia rendah. Kenapa tekanan dia rendah? Sebab hal laju dia tinggi. Jadi, hal ini disebut dikenali sebagai kesan Venturi. Okey, seterusnya. Ha, ini yang biasa cikgu datang Kuala Lumpur ni naik MRT, cikgu tengok tadi ada line kuning, teringat nak terang dah sebentar lagi untuk rakaman hari ini. Ya, betul. Bahaya ni duduk kat sini. Okay, sebab apa ni? cikgu nak maklum, kalau uh, kereta P atau MRT atau ETS ke, dia bergerak dengan laju. Bila bergerak dengan halaju yang tinggi, kawasan udara di sini ah, halaju udara dia tinggi. Bila halaju udara tinggi, tekanan dia rendah. Rendah. Bila tekanan kawasan sini rendah, terdapat satu daya daripada luar dari belakang yang lebih tinggi akan menolak kita kalau berdiri kat sini ter ter ha terse, tersedutlah tertolaklah dan sangat boleh, sehingga boleh membabitkan kemalangan sangat bahaya itu menarik tu juga hmm. sebenarnya saya rasa, macam saya pun kadang-kadang kita tertanya juga kenapa dia garisan kuning tu kan yes. ingat just hmm. kita nak jarak daripada yes, kereta jarak. api tu tapi rupanya yes. ada tekanan yes, yang akan tekanan. menolak kita tu cikgu saya tertanya juga kadang-kadang kalau ada musim hujan hmm. angin kuat semacam kan, cikgu dan kita tengok bumbung sampai boleh terbang tercabut bumbung rumah ada kena mengenai dengan prinsip berdoli tak cikgu? Ya, bagus. Soalan yang sangat bagus. Betul tak studio murid-murid di studio pula. Murid-murid di, di sekolah dan juga murid di rumah. Perasan tak kalau tengok kalau ribut yang ribut yang kuat Angin akan kuat. Okey, ini bumbung ya. Angin akan kuat di halaju dia akan tinggi di bahagian atas bumbung. Bila halaju tinggi di bahagian atas bumbung, menghasilkan tekanan yang rendah di atas bumbung. Jadi perbezaan uh, tekanan di bawah yang lebih rendah, rendah menyebabkan ada orang kata, daya angkat di bawah yang lebih tinggi menolak bumbung tercampak hmm. sebab tekanan di atas telah menjadi rendah kerana halaju udaranya ting, tinggi. Sebab tu bumbung tercabut. Bukan sebab bumbung tercabut, angin datang daripada luar mai pusing-pusing kona, kod bawah tolak. Tidak, itu salah konsep. Okey. Okey, seterusnya. Jadi prinsip Bernoulli mengatakan bahawa bendalir yang bergerak dengan halaju yang tinggi akan menghasilkan tekanan yang lebih rendah di kawasan tersebut. Cikgu ulang balik, kenapa sebut bendalir? Sebab dia kadang-kadang melibatkan iaitu gas ataupun udara dan juga cecair. Okey? Baik, seterusnya. Baiklah, cikgu nak bawa murid-murid di rumah, murid-murid dalam studio cikgu iaitu Hanif dan juga murid-murid di sekolah. Bagaimana untuk mengingat prinsip bernoli dengan mudah dalam perperisaan? Kadang-kadang cikgu saya lupa nak ingat prinsip bernoli. Cikgu ada cara. Mari ikut cikgu. Jom murid-murid di studio. Eh, minta maaf Hanif. Murid-murid di sekolah. Saya ha, cikgu tarik buat masuk. <laughs> Okey, ready dengan whiteboard. Okey, kita buat bersama-sama dengan cikgu. Okey, tulis perkataan bernoli. B-E- R N O U L L I. Tahu kamu murid-murid di rumah? Di sini sebenarnya ada tips. Okey, ikut cikgu. Letakkan anak panah ke atas. Lepas anak panah ke atas, letakkan di sini. Nampak ni? Ah, ha, ni macam huruf apa tu? Macam huruf apa tu? Macam huruf apa tu? Kalau Prazal. H. H. H, H. H. Jadi cikgu akan letak sini. Halaju. Okey. Jadi bila anak panah satu ke atas, satu lagi anak panah ke bawah. Tengok cikgu buat. Huruf apa yang seterusnya cikgu buat? Di sini. Ah, tu dia. T itu apa? T itu te tekanan. So tekanan oh, tekanan dia rendah so halaju bendalir tinggi tekanan rendah jadi dekat perkataan menoli sudah ada tips sebenarnya murid-murid hmm. di dalam sekolah cikgu, tolong tunjukkan hasil kerja anda tengok ani okey tak oh. kat mana lebih cantik ani eh, oi kemas jegu okey cantik thank you okey terima kasih terima kasih Okay, ada bagus. ada rahsia Cikgu. Sebenarnya di sebalik nama Bernoulli yes. ni. Ha. Ah. Betul Hanif. Narik. Cikgu yang jumpa rahsia tu. <laughs> <laughs> Okey, jom kita kita bawa murid kita kepada pentaksiran di mana soalan kertas dua bahagian B, eh, minta maaf bahagian A, di mana mena, yang ber, bertanyakan mengenai aspek kemahiran proses sains dan juga mengaplikasi. Jadi di sini cikgu bawa anak murid semua Raja 1.1 menunjukkan aras air yang dihasilkan pada tiub venturi. Tadi cikgu dah sebutkan, Okay, tengok di sini soalan dia. Nyatakan satu pemerhatian berdasarkan eksperimen dalam raja 1.1. Okey, cikgu nak imbas balik. Pemerhatian adalah apa yang kita nampak. Apa yang kita nampak. Baik, murid-murid. Siapa boleh jawab soalan ini? Apa yang anda nampak? Saya, cikgu. Okey, Syifa. Apa yang Syifa nampak? Okey, jadi apa yang saya nampak, aras air rendah di P2, manakala aras air tinggi di P1 tinggi ke paling tinggi dekat P1 tu paling tinggi okay. itu jawapan yang lebih tepat paling ting tinggi jadi betul betul jawapan Syifa okey dia dia maklum aras air yang paling rendah adalah di P2 betullah kalau kita tengok dalam periksa dalam dalam, dalam taksiran pun pemerhatian inilah yang paling rendah dan ataupun satu lagi adalah aras air yang paling tinggi adalah di P2 dua yang p3 ni tak payah sebutlah sebab dia di antaranya tak payah cerita yang tu kita cerita yang paling tinggi ataupun yang paling rendah itulah pemerhatian okay soalan seterusnya selepas soalan pemerhatian sudah pasti akan ditanyakan selalunya adalah soalan inference inference ni kan hanif hmm, dia betul. adalah soalan yang bertanyakan sebab kepada pemerhatian tersebut Kenapa dia berlaku? Kenapa paras air ini paling rendah? Kenapa? So kena ada jawapannya. So itu adalah soalan-soalan dalam -soalan yang sering ditanyakan dalam pentaksiran. Jadi, siapa boleh jawab untuk soalan ini? Saya cikgu. Kenapa dia berlaku? Kenapa Fida rasa, Fida rasa paras air dia paling rendah dekat sini? Ketinggian air dia paling rendah kat situ. Hmm. Sebab aras air yang paling rendah adalah di P2 kerana halaju air paling tinggi dan menghasilkan tekanan yang paling rendah cikgu. Maksudnya, halaju air paling tinggi di mana tadi? Paling tinggi dekat mana? Paling tinggi halaju air P1. P, P1 tu P2 halaju paling tinggi. Yang mana P... paling sempit? P2. Okey, so halaju dia paling ting, ting tinggi. tinggi. Jadi tekanan dia paling ren rendah. Rendah. Okey, bagus Firdaus. Okey, so kita tengok di sini Aras air yang paling rendah adalah DP2 kerana halaju air paling ting, tinggi dan tekanan paling rendah. Boleh faham, Firdaus? Okey, okay, Firdaus. Seterusnya. Apakah faktor yang diubah dalam eksperimen di atas? Okey, faktor yang boleh diubah ni atau bahasa lain, kita kata faktor yang dimanipulasikan. Selalu murid-murid di rumah, dia selalunya selalunya disebut dimanipulasikan dimanipulasikan tapi kadang-kadang soalan bertanyakan faktor yang diubah-ubah faktor yang diubah jadi apa yang kita ubah dalam dalam soalan ini eksperimen ini siapa boleh jawab apa yang diubah saya cikgu ya jana Faktor yang diubah melalui eksperimen ni hmm. saya nampak halaju air cikgu. Betul. Pasal apa halaju hal air? Kawasan ni sempit ke macam mana? Sempit. Ya. Ah, jadi halaju dia akan berbe? berbeza. Berbeza. Okey, terima kasih Jana. Bagus sekali. Alright. Seterusnya, hipotesis. Jadi apa hipotesis yang boleh dibuat dari eksperimen ini? Sangat senang. Siapa nak jawab? Saya nak jawab cikgu. Ha. Okey, Aiman, cerita. cuba cerita sikit Aiman. Cuba cerita sikit. Okey, daripada eksperimen tadi, kita dapat kita dapat bentuk satu hipotesis bahawa semakin meningkat halaju air, semakin kurang tekanan. Hmm. Hubungan dia mm -hmm. akan jadi Z berkadar sonsang nanti. Betul, Aiman. Di mana semakin meningkat halaju air, semakin berkuranglah tekanan. Dan ingat, murid-murid, cikgu dah bagi tips tadi dekat perkataan bernoli ada dua L. Betul, Hanif? Betul, cikgu. Ya. Yeah. Jadi, dan soalan yang terakhir berdasarkan prinsip Bernoulli. Cikgu buat terang tadi sebenarnya. Mengapakah anda dilarang berdiri melepasi garisan keselamatan ketika kereta api sedang bergerak? Okey, siapa nak jawab? Saya, cikgu. Okey, Syifa cerita dalam bahasa yang mudah, Syifa. Kenapa kita tak, berdiri kuning okay, sebab kita tak boleh berdiri di line kuning itu? Okey, sebab apa kita tak boleh berdiri di line kuning tu sebab kereta api akan bergerak dengan satu halaju yang tinggi. Betul. Dan mengikut prinsip bunadi, halaju yang tinggi, tekanan akan rendah. Betul. Jadi apabila tekanan rendah, akan ada satu daya yang akan menolak orang tu ke arah kereta api. Jadi kemalangan boleh berlaku. Oih, cik faham tak? faham apa yang anda boleh cikgu terangkan. Sebagai seperti seorang saintis betul <laughs> cikgu penerangan <laughs> tu. Okey, tapi kita semaklah jawapan ha. betul atau salah. Okey kawasan selepas garisan adalah berhalaju tinggi dan juga tekanan rendah. Jadi orang akan ditolak oleh daya ke arah kereta api. Tetapi Syifa memberikan jawapan lebih daripada apa yang cikgu paparkan di sini. Tanya Syifa. Sangat bagus. Cikgu, saya ada satu soalan cikgu. Uh, yeah. Yang mungkin ada kena mengena dengan kereta api dan prinsip noli ini. Kadang-kadang kalau kita di lebuh raya sebagai seorang penunggang motosikal. Yes. Lepas tu ada lori yang laju cikgu dan kita hmm. boleh rasa macam kena tarik bergoyang motosikal sikal kita. Ya, ya, ada kena mengenai dengan prinsip Bernoulli juga ya. Uh, sebab sebab Hani dah sebut beberapa perkara ni, Hani mengingatkan cikgu kepada peristiwa pada murid cikgu juga kat ya. Ada murid cikgu yang kemalangan kerana murid cikgu ber, ada dua orang murid cikgu bergerak menghampiri kenderaan lori sangat rapat. Bila sangat rapat, sebenarnya ruang antara lori dengan motosikal telah menghasilkan satu ruang kawasan yang bertekanan rendah di mana lori itu sangat laju. ...dan menyebabkan uh, anak murid cikgu. Uh, faham? Uh, dia akan menjadi satu kenangan sebenarnya. Kalau prinsip benoli ini, apabila cikgu cerangkan di dalam... Uh, mana mana murid, itu akan menjadi salah satu cerita... ...yang agak sedih untuk cikgu kongsikan kepada murid-murid uh, cikgu... ...di mana-mana kelas setiap tahun. Baik. Sebagai peringatan sebenarnya sangat bahaya. Betul cikgu saya hmm. setuju tu. Cerita yang agak sedih tu eh? tapi tentu <laughs> <ia> dalam <laughs> Tapi dalam mata pelajaran sains ni memang macam-macam kita boleh aplikasikan dan lebih memahami dalam kehidupan seharian kita. Betul. Tentunya banyak lagi cikgu Nurul ingin kongsikan tapi kita akan berehat sebentar saja terus bersama kami di Sukses SPM 2022 Direct TV KPM. Direct TV KPM. Didik TV KPM Selamat sejahtera semua. Anda sedang menonton Didik TV KPM. Sekarang kita dalam slot sukses SPM 2022. Mata pelajaran yang kita belajar ialah Sains Tingkatan 5. Dan topiknya begitu menarik. Ha, boleh rasa tak? Ha, daya dan tekanan bersama saya ialah Cikgu Nurul. Cikgu, kongsikan lagi Cikgu apa yang kita sama-sama nak belajar dalam topik daya dan tekanan. Okey, jom Hanif. Okey, seterusnya cikgu nak cerita pas mengenai aplikasi prinsip benoli dalam kehidupan harian. Tapi cikgu sebenarnya terlupa sebenarnya. Prinsip benoli ni sebenarnya aa, adalah Nama, orang kata dia ditemui oleh siapa? Ahli fizik dan ahli matematik yang bernama Daniel Bernoulli dari Belanda. Saya saja nak bagi info tambahan sebenarnya. Yeah, Okey, orang Belanda lah. Okey, dia adalah ahli fizik dan matematik. Jadi, bagaimana prinsip Bernoulli ni, aplikasi prinsip Bernoulli dalam kehidupan seharian kita? Okey, ini yang biasa tadi yang mula-mula Hanif cakap tadi. Biasa dia, dia teringat kalau Bernoulli kapal terbang, kapal terbang. Jadi mari cikgu bawakan kapal terbang untuk Hanif. <laughs> Okey, ini kapal terbang di mana kapal terbang kalau kita tahu sayap dia berbentuk seperti aerofil. Okey, di mana dalam kapal terbang kita tahu apabila bentuk aerofil di kawasan atas ini akan menghasilkan akan menyebabkan aliran udara berhalaju tinggi. Macam turun bukit lah. Daripada atas turun ke bawah. So, dia, dia, dia lebih, lebih laju lah permukaan daripada tinggi ke rendah. Dia lebih laju halaju udara dia. Okey tinggi dan bila halaju tinggi tekanan menjadi rendah. So halaju tinggi tekanan akan menjadi rendah. Okey cikgu simbolkan P the pressure ataupun T boleh tekanan menjadi rendah. Kemudian apa yang berlaku cikgu dah cerita tadi. Di bawah ini ada uh, daya angkat. Jadi daya angkat ini yang lebih besar berbanding dengan di atas menyebabkan kapal terbang kita boleh terangkat. Jadi di sini kita kata daya angkat yang dihasilkan oleh sayap sebuah kapal terbang terhasil daripada bentuk aerofoil dan juga sudut serang. Kita boleh kontrol sudut serang tu untuk kita dapatkan dia punya daya angkat yang lebih besar. Jadi ingat murid-murid semua, di atas ini halaju dia tinggi, tekanan dia rendah, bererti di bawah ini halaju dia rendah, tekanan dia tinggi dan menghasilkan daya angkat. Okey, seterusnya apa lagi prinsip bendalir dalam kehidupan seorang kita? Ah uh, yang ini biasa kita nampak dalam a uh, pelonoh bangsa. Okey, minta maaf dah terconteng tadi. Cikgu minta maaf. Okey, kalau kita dengan kat makmal, di sini kita ada lubang ni, ada lubang. Okey. Bila kita on saja gas Udara akan berhalaju rendah dengan tekanan tinggi akan disedut masuk. Sebab apa udara disedut masuk? Sebab gas tadi bila kita buka, halaju dia tinggi. Bila halaju tinggi, ruang di sini akan bertekanan rendah. Jadi, tekanan di luar yang lebih tinggi akan memaksa udara masuk. So, bererti bila campur dengan udara di luar, dengan gas, dan boleh menyebabkan kita punya penunu bangsen boleh dinyalakan. Menarik betul. Saya baru tahu kenapa ada <laughs> dekat penuh sen Yalah, lubang dekat penunu bangsen tu. Iyalah lubang nak bagi udara masuklah guys. Kan? Masuk, ah, kita tapi... tahu kita nak masukkan oksigen untuk pembakaran. Uh, okey, seterusnya. Kita uh, seterusnya. Um, kita okey tak apa. Tak, boleh tak. nampak ke? Boleh nampak ke Hanif? Boleh nampak. Cakap saya nampak ada bentuk uh, helikopter situ dan uh, ada dah, bahagian uh, atasnya. <laughs> okey, tak apa. Okey, seterusnya seterusnya kita ada helikopter di mana uh, uh, di, di permukaan atas itu aliran udara berhalaju tinggi sama juga sebenarnya bila ulaju, uh, halaju tinggi tekanan dia rendah jadi sama juga terhasil daya ang daya angkat dan seterusnya uh, Oh, ini dalam drone ni cikgu. Ya drone. Drone pun sama juga. Drone pun sama juga, halaju tinggi, tekanan udara dia menjadi rendah. Dia sebenarnya konsep yang sama juga seperti helikopter tadi di mana aliran udaranya berhalaju rendah, tekanan udaranya tinggi. Sebab tu terhasilnya daya angkat. Hmm. Okey, ada lagi tak? Okey, tak ada dah. Cukup dah aplikasi tu. Banyak cikgu bagi tadi. Banyak drone, contoh juga ada drone, ada helikopter, sure. ada sayap kapal terbang. Penuh Bansen yang lepas 18 tahun hmm. saya tinggalkan sekolah. Sekarang saya tahu kenapa hmm. dia lubang di situ. yes, betul. so, cikgu ah. harap Hanif boleh imbas balik apa yang Hanif dah belajar dulu. Okay, Hanif? Boleh. Dan cikgu nak bawakan Hanif dan juga murid-murid di studio, eh, di, di rumah dan juga di dalam Google Meet untuk soalan kertas 2 bahagian C. Okay, pentaksiran bagi kertas 2 ini selalunya dia akan menguji aspek mengingat, memahami, mengaplikasi dan juga menilai. Ah, jadi kita tengok sama-sama. Okey, murid-murid di sekolah, adakah anda dah bersedia untuk soalan yang beraras tinggi ini? Hmm. Sudah. Okey, kalau sudah bagus. Okey, soalan yang pertama. Jawab betul-betul. Rajah tiga menunjukkan bentuk sayap kapal terbang. Namakan bentuk yang ditunjukkan dalam rajah tiga dan nyatakan satu kelebihan dia. Okey, satu kelebihan dia. Jadi, cikgu dah maklum markahnya dua. Markahnya dua. Jadi, jawapannya kena ada dua lah. Okey, siapa nak jawab? Siapa Saya, ters. cikgu. Okey, Firdaus. Apa nama bentuk? Ha, ni bentuk ni. Apa nama bentuk? Kapal terbang. Bentuk ini. tu dipanggil aerofil, cikgu. Ah, ini duduk tang mana ni? Ini duduk tang mana ni? Ini duduk kat mana ni? Sayap ke ekor dia ke? Sayap, cikgu. Okey, ah, sayap. baik. <laughs> Kalau ekor <ikut>, jangan. <laughs> <juga>. <laughs> Kalau sebut ekor balik, cikgu. Mmm, hang kena. Ha? <laughs> Okey, lepas tu apa kelebihan dia? Apa kelebihan uh, sayap kapal terbang yang berbentuk aerofil? Okey, dia punya... Kelebihan dia, dia dapat memudahkan sesuatu pergerakan. Ya, dia dapat memudahkan pergerakan terutamanya pergerakan kapal Kapan terbang. terbang. Suatu kalau kita nak bina roket pun kat sekolah, roket air betul? Kita kena buat bentuk aerofil. Kita mana boleh buat bentuk-bentuk yang pelak-pelak. Eh okay, kalau kita buat bentuk aerofoil biasa buat yang roket air Di sekolah. Ada juga dulu cikgu. Ah pam pam pam. Larat kenapa? Tapi dulu main-main batu seremban pun ada <laughs> Jadi itu maksudnya sekarang ni kita design kisah cikgu, cikgu akan kau tahu pastikan sayap anda berbentuk aerofoil kerana bila bentuk aerofoil dia akan mewujudkan daya angkat sebenarnya yang lebih besar menyebabkan dia boleh naik ke atas dengan lebih ah uh, lajulah dengan lebih lebih baiklah seterusnya. Ha, ni jawapan dia. Betul lah jawapan yang murid cikgu tadi. Satu markah kat sini. Satu markah kat sini. Seterusnya. Terangkan dengan menggunakan prinsip benoli. Ha, okay. Bagaimana pesawat kapal terbang boleh terbang dekat udara? Macam mana dia boleh terbang kapal terbang ni? Hmm, hmm, boleh ke dia pejabat? Berat kapal terbang tu. Ya, berat lah kapal terbang ni. Macam mana kapal terbang tu boleh terbang? Okay, dengan bantuan apa? Okey. Siapa boleh jawab? Anak murid cikgu. Ya Aiman, ceritakan Aiman kepada kawan-kawan apa yang okay, Aiman faham. Uh, Okey Aiman. Pesawat kapal terbang ni boleh terbang di udara sebab wujudnya daya angkat. Daya angkat okay. ni datang daripada mana? Daya hmm. daya angkat ni datang daripada perbezaan tekanan. Macam Cikgu Nurul habaq tadi. Dekat P, halaju tinggi. Pesik pun mm -hmm. boleh cakap, kalau halaju tinggi, tekanan rendah. Yeah. Maknanya, dekat P, tekanan rendah. Dekat Q pula, halaju dia rendah. Kalau halaju rendah, tekanan tinggi. Mm -hmm. Dekat Q, tekanan tinggi. Tekanan akan gerak daripada tinggi ke rendah. Jadi, akan jadi daripada bawah ke atas. Mm -hmm. Dekat situlah daya angkat dia. Oh, Aiman. ni kalahkan cikgu terang, ni terang uh, ini. Cikgu saya suka dengan uh, Aiman cakap begitu. Uh, bagus. <laughs> Sangat-sangat berkeyakinan ni. Kita semak jawapan di Aiman. Okey. Betul. Mula-mula tadi Aiman sebut, ada nota dia, bentuk aerofil menghasilkan uh, halaju udara yang berbeza. Itu yang pertama. Itu yang pertama. Bentuk aerofil tadi, bentuk macam mana tadi, uh, uh, bentuk macam ni bentuk aerofil tu. Um, uh, yang uh, atasnya menggelembung. Um, menggelembung yang... dan bawah. Jadi bentuk aerofil yang berbeza ni sebenarnya menyebabkan halaju berbeza, atas dengan bawah. bawah. Ingat, murid-murid, itu adalah poin yang pertama yang kita boleh dapat markahlah. Kalau murid-murid cerita pula Bahagian P ni ha ni ni bahagian P ni dia kata mempunyai halaju udara yang paling tinggi seperti yang Aiman sebut dan tekanan yang dihasilkan rendah dah dapat lagi satu markah. Maksudnya, dia cuma kena faham konsep halaju udara tinggi tekanan menjadi rendah. Okey itu yang seterusnya. Apa lagi? Ada jawapan lain tak kita tengok. Ada jawapan lain yang boleh terima lagi tau. Oh seperti ha, perbezaan tekanan menghasilkan daya angkat. Dia dia cerita lagi pula. Perbezaan tekanan boleh menghasilkan daya angkat ialah tekanan di atas lebih rendah, bawah lebih tinggi. So, ada perbezaan menghasilkan daya angkat. dapat Tapi tak dapat satu markah lagi. Kita akan dapat markah penuh. Dia dua. Tetapi kita akan ambil jawapan-jawapan yang boleh. Kemudian kapal terbang boleh terbang sebab daya angkat lebih besar. Ataupun lebih tinggi berbanding dengan daya ke bawah. Jadi, ada empat jawapan cikgu bagi. Kita nak dua je pun. Boleh? Boleh cikgu. Okey, terbaik anak murid cikgu. <laughs> Seterusnya. Ah ni kebat sikit. Ni kebat sikit. Kebanyakan pesawat pengangkut tidak dapat terbang melebihi 35000 km di udara. Pasal apa? Kenapa tak boleh cikgu? Tak boleh lah. Sebab apa tak boleh? Sebab tu kena baca sign. Hmm. Pada pendapat anda, mengapa ia berlaku? Okey, siapa boleh cerita dengan bahasa yang mudah difahami? Siapa boleh cerita dalam murid-murid di Jana, oh Jana. Okey Jana. Apa yang Jana faham? Okey, pada pendapat saya, a uh, apa terbang tu nanti dia akan menjadi tekanan dia, udara dia akan jadi tak stabil. Okey, tekanan tak stabil. Yang, uh -huh. yang kedua, lapisan hmm. udara dia dia akan menjadi nipis, makin okay. nipis. Lapisan udara bila kita naik atas semakin nipis. Okey. Ya. Dua je. Jana Jana tahu dua saja. Ya. Yeah. Okey, tak apa Jana. Sebab kita nampak markah kan. Kalau boleh kita bagilah 4 point kan. Tapi tak apa. Jana dapat 2, cikgu tolong lagi 2. Jana. Okey, apakah jawapan yang kita boleh terima? Yang pertama. Jana kata tadi tekanan udara tidak stabil. Betul. Okey, betul. Bila dia di atas, nak cikgu nak bagi tahu. Kapal terbang ni dia memang memerlukan udara. Sebab apa dia perlukan udara? Sebab dia perlukan perbezaan tekanan. Tapi kalau dia semakin tinggi sebenarnya, kepadatan udara dia semakin rendah. Okay? Sebab tu lapisan udara dia semakin ni nipis. Jadi bila udara tak ada hanif dan murid, macam mana kapal terbang tu nak terbang? Sebab dia perlukan perbezaan tekanan. Dia perlukan bantuan udara. So lagi tinggi, lagi tak stabil tekanan di situ. Betul. Lapisan udara semakin menipis. Betul lah. Okey, kepadat maksudnya kepadatan udara pun semakin nipis. Lagi jauh, lagi nipis. Lagi jauh, langsung tak ada udara. Memang tak boleh lah kapal terbang tu nak pergi melepas jauh lagi. Ish, jangan sampai Ye. ke bulan tu. Oh, ke ke. Oh, kalau uh. boleh tu magic lah. <laughs> <laughs> kalau dekat, boleh tu magic. Kalau semester uh, dah. Pesawat kehilangan daya angkat. Betul. Bila dekat atas ni, bila kita semakin tinggi, dia akan kehilangan daya angkat. Perbezaan tekanan tu dia tidak ada. Okey. Dan sebenarnya, Hanif, bila lagi jauh sebenarnya, daya graviti akan menjadi lebih besar dan dia boleh menyebabkan dia terjatuh. Bahaya sebab sekarang ni dia duduk dok cantik dekat udara tu sebab daya angkat dia lagi besar. Tapi kalau daya graviti dia besar, boleh jatuh. Bahayalah. Hmm. Jadi aa, lagi jauh lagi daya graviti dia lagi besar. Tetapi once, once pula cakap orang putih pula. Jika dia berada di bawah 35 35000 dan seterusnya dan di range uh, apa ni, purata di bawah, dia daya angkat dia masih lagi dah besar dan kapal terbang tu boleh me, me, me apa? Boleh terbang, kan? Stabil lah terbang stabil sampai terbang ke destinasi Dengan juga, eh? Dan kapal terbang memerlukan oksigen dari atmosfera untuk um, bahan bakar dia lah. Okey. Bagus, Jannah. Okey. Dan soalan yang terakhir. Raja Empat menunjukkan dua jenis pesawat udara. Ha, ni, bayang kalau hari cikgu kata ke Anif, kita nak pergi angkasa lepas Anif. Tapi hmm. Hanif nak pilih mana? Anif nak pilih kapal terbang ke? Anif nak pilih roket. Ha, itu tu dia suruh wajarkan. Uh. Ha, dia suruh wajarkan. Nak pilih yang mana satu, kapal terbang ke roket? Jadi pelajar-pelajar, murid-murid, maaf murid-murid, dia kena ada satu pengetahuan. Jadi bila kita wajarkan, kita kena cerita. Uh, perbandingan dia mungkin persamaan dia dan kita kena pilih yang mana yang paling sesuai untuk ke angkasa lepas. Siapa yang berani menjawab soalan ini? Saya Cikgu. Syifa. Wow. Okey Syifa, baik Syifa, baik. Okey Syifa, teruskan. Syifa tolong terangkan kepada uh, Cikgu dan juga. Ha dan dah mula Yang pertama kapal terbang ni mesti kita tahu dia mengangkut manusia dan juga mengangkut alatan-alatan lain. -alatan Okey betul. Dan kapal terbang ni juga dia menggunakan bahan-bahan Kerosin. Di mana kerosin ni dia tak boleh beroperasi jika tak ada udara. Okey. Untuk yang kedua roket. Roket ini pun fungsi dia sama macam kapal terbang. Di mana dia boleh mengangkut manusia dan juga mengangkut alatan lain. Tetapi bahan bakar dia berbeza daripada kapal terbang. Roket menggunakan bahan bakar hidrogen uh -huh. dan hidrogen ini dia boleh beroperasi jika tiada udara. Uh -huh. Jadi saya akan pilih roket untuk kita gunakan supaya dapat melepasi uh, angkasa lepas yang bersifat vacuum di mana tiada udara. Oh, jelas tu Hani. Memang masing -masing, memang cikgu. keluar idea dari kepala cikgu nampak tu. Okey. Isu so, bakal ha. jurutera ni cikgu masing-masing ni. Amin. Ha, ah, okey. Shifa. Jawapan Shifa sangat bagus dan tepat dan sangat jelas. Betul Shifa. Di mana kapal terbang ini sebenarnya sama juga dengan roket. Dia boleh mengangkut manusia dan juga alatan. Tetapi dia menggunakan bahan kerosin, bahan api kerosin yang memerlukan oksigen di udara untuk bantuan terbakar dan juga dia tidak boleh berlepas lah tanpa udara. Sebab apa tak boleh berlepas tanpa udara? Sebab kalau tak ada udara, bagaimana nak ada perbezaan tekanan? Betul tak? Sebab kapal terbang kena ada perbezaan tekanan. Jadi dia mesti kena ada udara. Okey, kemudian seterusnya Roket pula boleh mengangkut manusia dan alatan. Dia sama macam macam kapal terbang. Tetapi, ia menggunakan bahan bakar hidrogen dan boleh beroperasi tanpa udara. Jadi, kita nak ke mana tadi? Kita nak ke mana? Ang nak ke selepas angkasa lepas. Jadi, angkasa lepas adalah kawasan yang vacuum. Tiada udara dan dah sudah pastilah roket paling sesuai kerana boleh melepasi angkasa lepas yang bersifat vacuum tanpa udara. Hmm, menarik betul cikgu. Ha? Saya rasa itulah yang paling menarik yang kita tengok kat di sini dan terutama sekali dengan murid-murid kita saya betul kagum cikgu. Yeah. Cikgu boleh kita dapatkan sedikit rumusan atau kesimpulan atas topik kita hari ini mengenai daya dan tekanan. Jadi murid-murid di luar sana, murid-murid di sekolah cikgu, okey kita hari ini kita dah belajar mengenai sistem tertutup. Ingat, sistem tertutup tekanan yang di di, di, di apa? dialirkan, di, disebarkan adalah secara seragam sebab dia tertutup. Tetapi apabila melalui tiub venturi di mana ada laluan-laluan yang sempit, di situlah prinsip Bernoulli mengatakan bahawa apabila halaju bernalir tinggi, tekanan menjadi rendah. rendah. Dan ingat tips cikgu ada dekat perkataan L2 tadi. Dan juga hari ini kita dah belajar mengenai prinsip pascal juga di mana tekanan dialirkan secara seragam dan sudah pasti memerlukan dua omboh yang berbeza saiz di mana daya yang lebih kecil dapat daya input yang lebih kecil dapat menghasilkan daya output yang lebih besar besar lebih apa nak orang cakap lebih ber lebih besar besar, lebih besar Ha, dan mereka pun kan. dah boleh menceritakan banyak aplikasi-aplikasi uh, Prinsip Benoli dan juga Prinsip uh, Pasca dalam kehidupan seharian. Ya. Betul juga. Saya rasa itulah sangat menarik. Dengan itu, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih okay. kepada Semua guru sama. kita hari ini, guru penyampai kita iaitu Cikgu Nurul. Salah Cikgu, sama saya sama. rasa begitu menarik. Saya pun dapat banyak input hari ini dari Cikgu. Okay. Dan juga juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Kolina. Terima kasih juga banyak-banyak Cikgu Kolina. Dan tentunya bakal-bakal jurutera kita hari ini, murid-murid, baik cemerlang Terima kasih banyak-banyak kepada empat murid kita di atas di dalam talian hari ini iaitu Syifa, kita ada Firdaus, Amirul dan juga Jannah. Ah, cuba lambai sikit. Ah, lambai sikit kau murid-murid di rumah semua. Dan kepada mereka di rumah saya pasti anda dapat banyak input dari Cikgu Nurul hari ini dalam topik daya dan tekanan. Kalau nak tahu lagi teruskan bersama kami di Sukses SPM 2022 kerana anda semua akan menjadi lebih cemerlang sama-sama kita belajar di sini eh, di Didik TV KPM nama saya Hanif Shan. Insya-Allah kita akan jumpa lagi. Bye semua.